Terengganu bermunajat pada malam tahun baru. Program Terengganu Bermunajat menghiasi sambutan Tahun Baharu 2023 di negeri ini. Pengerusi Jawatankuasa Pembangunan Insan, Penerangan dan Dakwah Negeri, Muhammad Nur Hamzah berkata, program ini diteruskan dengan harapan supaya kehidupan rakyat diberkati oleh Allah SWT serta dikurniakan kesejahteraan dan keberkatan hidup. Beliau berkata demikian ketika berucap di program Terengganu Bermunajat bertempat di Masjid Jamek Pengadang Baru, Kuala Terengganu. Tambah Muhammad Nur lagi, beliau berharap rakyat mengambil kesempatan untuk berdoa kepada seluruh pimpinan di negeri ini supaya Allah SWT memberi kekuatan kepada mereka agar amanah yang dipikul dapat dilaksanakan dengan lebih baik pada tahun hadapan.